Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Setiap komen anda amatlah dihargai. Berita seterusnya hari ini. Selamat datang Malaysia, salam sejahtera. Berita seterusnya yang paling mengejutkan di dunia alam dunia planet bumi. Dipetik daripada inforakyat.net bertajuk Malaysia telah melakukan jenayah yang tidak boleh dimaafkan dakwa Korea Utara. Korea Utara hari ini telah memutuskan hubungan diplomatik dengan Malaysia selepas seorang rakyatnya yang menetap di sini bakal diekstraditasi ke Amerika Syarikat untuk menghadapi tuduhan pengubahan wang haram. Kementerian Luar dalam satu kenyataan rasmi yang disiarkan agensi berita negara itu, KCNA berkata, Malaysia telah melakukan jenayah yang tidak boleh dimaafkan dan menghantar rakyatnya yang tak bersalah ke AS dengan cara paksaan. Susulan situasi semasa, Kementerian Luar Korea Utara dengan ini telah memutuskan untuk menghentikan semua hubungan diplomatik dengan Malaysia yang telah melakukan tindakan bermusuhan terhadap Korea Utara atas tekanan Amerika Syarikat. Pada waktu ini, pihak berkuasa Malaysia akan menanggung tanggungjawab penuh terhadap kesemua aktiviti akibat yang bakal berlaku antara dua negara ini menurut kenyataan itu lagi. Selain itu, Kementerian Luar Korea Utara berkata Washington turut akan menanggung akibat perbuatannya. Kenyataan itu dikeluarkan susulan keputusan Mahkamah Persekutuan pada 3 Mac yang lepas yang menolak rayuan terakhir Moon Jae-myung untuk mencabar perintah ekstraditasi ke atasnya. Perintah tersebut diperolehi berikutan dakwaan FBI bahawa Jae-myung terbabit mengetuai kumpulan penjenayah yang melanggar sekatan dengan membekalkan barang terlarang ke Korea Utara dan mencuci dana terharam tersebut melalui syarikat samaran. Jae-myung menghadapi 4 pertuduhan pengubahan wang haram serta 2 tuduhan konspirasi untuk membersihkan wang haram dan menurut Sun Seng, tuduhan berkenaan berkaitan dengan pekerjaannya di Singapura. Sekian berita. Tuhan memberkati negara Malaysia. Bye-bye.